Oh baru dia record Reaction rate eh is the study of uh you monitor reaction you look at how fast the reaction goes. Ah ha, kita nak tengok speed of chemical reaction. Ya. Sebelum sebelum ni kita tak study lagi tentang uh, rate of reaction. Kita study uh, uh, kita kita find the concentration reactant ke you do calculation find concentration reactant uh, fine concentration of product kan tapi now we are looking we are studying how fast is the reaction goes uh, the speed of chemical reaction that is rate lah kadar tindak balas kamu okey boleh dengar saya okey Okay eh? okey dengar uh, screen saya ada eh okey so Demi -demi. kalau you bawa kereta kan kalau you bawa kereta kita speed of you bawa kereta how, how much speed maybe you bawa 120 km per hour 60 km per, per hour so that is uh, distance over time kan now rate rate of reaction we are looking at the change in the concentration okay rate tu we can monitor rate based on either the reactant ataupun product you look you look at its Change in concentration Kita melihat perubahan kepekatan dia Okay Katakan di sini uh, Reaktan A B product Jadi kita boleh Study rate Nak tengok reaction tu Cepat ataupun lambat eh? Dia punya rate dia Tinggi atau rendah Okay We can look at the Change in concentration Sebab A tu reactant Dia akan berkurang Eh change in concentration concentration final tolak concentration initial so a akan berkurang a reaction dia akan berkurang ya yeah, reaction dia akan berkurang jadi final lebih kecil berbanding dengan initial ha, initial dia start maybe 1 molar nanti akhir jadi 0.5 molar ha, jadi dia berkurang final tolak initial dia punya change dia change tu perubahan ah maksudnya concentration final tolak concentration initial change so perubahan dia tu nilai negatif jadi kita kena letak sign negatif untuk kalau reactant kita letak kena letak sign negatif kat sini buyer rate yeah, change over change of time dia akan jadi positive value ha sebab ini final tolak initial untuk aaa reactant nilai dia negatif change dia jadi negatif negatif kali negatif dia akan jadi positif baliklah rate rate positif eh yeah. rate bukan negatif Okay jadi Change tu kita boleh letakkan Dengan simbol tiga segi macam ni This represent Change ah, Change tu maksudnya concentration Final tolak dengan concentration initial Concentration tu molarity Ya yeah. rate Unit dia Change tu dalam bentuk concentration eh. Change in concentration Molarity so molar, Molarity mol per liter Per time itu yang dikatakan rate dah molarity per time atau mole per liter per time time can be in any unit second hour days right kalau kita monitor a rate based on B the increasing of the product kita lihat kita monitor uh, rate tu berdasarkan kita tengok perubahan kepekatan B iaitu increasing of B So kita ambil b final tolak dengan b initial, ha, concentration b final tolak concentration b initial over the time taken, period of time. Ha, jadi kita buat ungkapan dia jadi macam ni lah. Jadi ha. yani, so ini dua dua ni adalah ungkapan rate. Nah, ha. how you express rate? How you write rate? What is rate? Di kita panggil expression rate. You express rate. Expression of rate eh? In terms of Decreasing of A Per time Or increasing of B Per period of time Period of time uh, you, How you express rate Okay, so ini definasi Ini dia punya uh, Expression dia Are you right? Dia punya formula lah eh Okay, jadi Um Graph if you plot concentration versus time For reactant Dia akan berkurang Kan A berkurang Reactant A dia akan berkurang lah Over time uh, Product akan meningkat that that Graph dia Concentration versus time Right Graph ni bukan graph equilibrium ha? Reaction ni bukan reaction uh, Reversible dia Irreversible ha? A becoming product B So dia, dia bukan jadi flat. Dia menurun kalau kata rektor menurun sampai habis lah. Kalau kata kita maybe we prolong the time taken tu, mungkin okay, A tu akan jadi sampai habis lah. B tu akan meningkat sampai habis A, habis lah. Reaction tu stop. Kita akan dapat B maximum lah. Okay, so ini adalah plot concentration versus time Gram 4 untuk reactant dia berkurang, produk akan bertambah. Eh? Okay. So saya boleh, saya tak nak cerita detail titik sangatlah. Eh. Saya cerita sikit-sikit je lah. Jadi graf-graf tadi, graph -graph tadi uh, rate pada awalnya adalah fast lah. Uh, I mean rate dia high, high rate. Rate dia high at the beginning. Towards the end, reaction dia dah slow down. Maksudnya rate dia dah decrease. Rate slower, uh, reaction to become slower. Rate dah decrease. Eh? The at the beginning rate reaction is uh, uh, reaction is fast. Rate dia high. Towards the end, uh, reaction dah slow. Rate decrease. Uh, begitu juga untuk produk Eh? At the beginning, uh, rate is high. Rate is uh, rate is high value rate. Yeah? At the end, rate Dah decrease as uh, reaction slow. Caranya, uh, ini saya, dalam nota saya itu, untuk tutorial saya akan menjelaskan lah uh, uh, graf tadi, concentration versus time berdasarkan data-data ini untuk mencari differential equation tapi untuk kuliah ni saya tak boleh terang sangat lah. Ni ya, nanti saya akan hantar video yang apa saya buat tu, Maybe you boleh tengok lah. Ini adalah nak dat gunakan data-data ni saya nak buktikan uh, pembentukan differential rate equation tu. Bagaimana equation tu terbentuk. Differential rate equation, ya. Yeah, kalau tengok dalam objektif tadi, dia ada write the differential rate equation kan. Okay. Differential rate equation adalah it shows the relationship between uh, rate for the disappearance of reactant and the formations of the product ini soalan kalau soalan kata write the differential rate question rate for the decreasing of the reactant contohnya ni n2o5 with the increasing of the product no2 ha jadi kamu kena tuliskan differential equation macam mana berdasarkan equation yang diberi macam mana tulis differential rate equation nota saya ni saya ada data-data ni saya ada tunjukkan bukti lah Bagaimana kita dapat hubungan tu eh? Tapi saya tak nak go through lah dengan you all Saya hanya nak cakap Saya ringkas sahaja okay? Kalau kamu nampak Equation yang macam ini N2O5 Dia ada ni satu Satu mol N2O5 menghasilkan Two moles of NO2 And half mole of O2 Untuk write dia punya uh, Differential equation differential equation dia mesti dalam bentuk ada D eh. So differential equationnya akan jadi macam inilah. Saya sebelum saya buat differential equation saya buat ni dulu. Sebenarnya dalam dalam buku dalam buku tak ada pun differential equation eh. Dalam uh, dalam syllabus matrix ada ditulis urat uh, matrik uh, Write differential rate equation Tapi kalau tengok dalam buku Tak ada pun differential rate equation ni eh uh, Yang ada adalah Dia buat dalam bentuk Segitiga macam ni Change Dia buat change Dia tak buat D Since uh, Dalam matrix Nak juga differential rate equation ni uh, Jadi saya buat dua-dualah uh, Takut nanti uh, Dia tak terima pula eh bentuk ni dalam bentuk ni. Kalau nak differential dia mesti ada D, D sini. D, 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 D. Differential equation dengan equation yang saya buat dalam bentuk yang sin tinggi sikit tiga menunjukkan change ni adalah sama dari segi dia menunjukkan hubungan eh, relationship antara the rate for the decreasing of the reactant with the increasing of the product. It's just that yang sin segitiga ni tukar ke dalam bentuk D saja, Sama saja ni dengan ni dia tukar. Uh, ni sin segitiga change. Kalau differential kena letak dalam bentuk. Kena tulis D. Jadi kalau kamu nampak equation yang macam ni misalnya 1 mol N2O5 menghasilkan 2 mol of NO2 dan half mol of O2. Jadi untuk menulis relationship itu relationship yang relatekan uh, rate for the decreasing of reactant with the increasing of product kamu nampak stoichiometric coefficient dia berapa kat okay, sini satu so ni satu per satu tak tulis tak apa sebab ini tadi reactant so kita nak negatif kan rate adalah negatif change in concentration per change of time kalau reactant ni kena tak negatif sebab stoichiometric coefficient sini satu so satu per satu tak tulis tak apa sini kalau kata ada dua di sini, kita nak buat hubungan dengan uh, dengan reaktan. Jadi di sini, kita kita nak buat hubungan, kita nak samakan dia. Nak buat hubungan tu maksudnya kita nak samakan nilai rate ini. Saya ada cerita dekat uh, nota saya tu, di awal-awal tu saya cerita. Ha, nilai rate ni berapa, nilai untuk rate apa bentukkan NO2 berapa, Uh, oksigen berapa uh, yeah. Daripada data-data tu saya membuktikan kita boleh dapat hubungan dia ni yeah. Tapi sekarang sebab saya tak nak go through yang tu lama juga it takes kan Jadi saya ringkas terus Kalau kamu nampak pasal komentar kat Malaysia macam ni Jadi maksudnya nak tulis dia punya relationship tu dengan uh, Rate, you nak relatekan rate for the decreasing of the Uh, reactant dengan increasing of the product tu nampak stoichiometric coefficient macam mana kalau sini dua kita buat satu per dua macam tu kalau sini half half tu maksudnya dia per sini per yang change in concentration dia jadi per satu per dua jadi dua tu naik ke atas uh, jadi macam dua kali uh, change in concentration of O2 Ya, nah, kalau nampak fraction sini kalau satu per tiga jadi tiga kecil ni macam tu. Dia terbalik. Kalau sini dua dia jadi satu per dua. Kalau sini half dia jadi dua per satu. Okay. You, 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 ingat macam tu je. Maksudnya kalau general equation dia A atau so macam coefficient dia A untuk reactant A, symmetric coefficient B untuk reactant B, symmetric coefficient C untuk uh, uh, produksi. C, dan uh, suruh mereka D untuk uh, produk D. Jadi nak tulis dia punya relationship. Nah, nak hubungkan kadar kehilangan uh, return dengan kadar pembentukan produk. So kita buat tu kita buat satu per. Sepuluh per, per. Kalau return negatif negatif. Kalau produk kita buat positif positif. Jadi mesti ada sign tu eh. Negatif positif mesti ada. Ini penting ada eh. Mesti ada. Dia, kalau walaupun dia positif, kalau tak tulis positif, dia jadi salah. Nah, pun benda ni kan dia produk, mesti juga letak positif negatif tu. Produk mesti letak positif. Sebab produk increasing. Positif negatif ni menunjukkan uh, increasing or decreasing. Ataupun uh, disappearance atau appearance. Ini pembentukan, ini uh, kehilangan reactor dia akan berkurang so kita letak negatif. Produk akan bertambah kita letak positif. So community question kita per, per, per bawah ni satu per A. Dia jadi pembawah eh jadi pembawah. Jadi since uh, dalam matrix syllabus dia minta write the differential rate equation you just gantikan sin segitiga change ni dengan D. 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 Hmm. Okey? Contoh soalan. Ha, ini dia kata write differential rate equation. So ada D, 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 D. Macam soalan saya yang ini tak ada. Dia tak suruh tulis uh, differential rate equation. So buat hubungan saja dulu. Okey buat hubungan. kalau minta differential mesti ada D. D comes in. D, D eh. So, ini you nampak uh, 2 moles of hydrogen gas, oksigen, dua-dua ni adalah reactant, so, mesti negatif, negatif. Mesti ada kepala rate ke kat depan tu dulu, kan? kena tulis rate dulu. So, ini adalah relationship lah, nak relatekan rate for the decreasing of reactant, hydrogen and oxygen with increasing of product H2O. Nah, ha? so tulis rate sebab ini reactant so negatif. Ini pun negatif untuk oksigen. Sini dua so satu per dua. D lah sebab differential. Ini negatif juga. Ini dia satu mol sini so satu per satu tak tulis tak apa. D concentration of oxygen. Ini concentration eh. Molarity ni. Kurungan empat segi ni. Over DT. So ini produk so ada plus. Sini ada dua so satu per dua. Ha, D concentration H2O over DT. Okay, itu cara nak tulis a uh, differential equation. Kemudian nanti ada calculation lah. Tapi dalam, kalau ikutnya, uh, kalau ikutnya yang sepatutnya saya ajar ni tak ada lah nak kena tunjuk kat you all. Tapi saya pakai okay, satu je lah saya tunjuk ni eh. Okay, kalau kata soalan dia. Uh, determine the rate for the decreasing of oxygen. Ya, nah, jadi kamu kena tahu apa apa yang dia perkataan yang dia gunakan ni macam mana nak tulis rate tu rate for the decreasing of oxygen soalan dia apa rate for the decreasing rate for the decreasing of oxygen macam mana nak tulis dia punya expression rate maksudnya kita, dia adalah negatif ni dalam dia bagi dalam dif, uh, differential so kena buat d eh negatif d concentrations of O2 over DT. Ah ha, itu yang dia soalan dia yang dia nak. Ni. Ah ha, negative d concentration uh, of oxygen over dt itu soalan dia apa? Maksudnya dia nak yang ini. Okey. Jadi hubungan dengan air, air yang diberi given What buat given to you. Water is increasing at the rate of 0.46. Tu so yang dia bagi adalah plus water supply product plus d H2O over dt 0.46. When water is increasing at the rate of rate pembentukan water 0.46 kita nak cari rate for the decreasing of oxygen. Eh, kalau kamu kata 0.46 ini adalah, soalnya student dia akan salah macam ni lah. Dia ingat daripada uh, relationship tu, tu dia nampak ada half H2O kan plus half H2O dia nampak dalam expression tu macam ni dengan ini nilai dia 0. yang 0.46 which is wrong. That is wrong. Wrong ah. Ha? 0.46 tu adalah rate for the formation of water. Tak bukannya half of the rate for the formation of water. Okay, ini selalu student silap. Dia dia, dia nampak sini expression dia macam ni. So dia mengatakan ini yang diberi 0.46 tu which is wrong. Nah, Tak ada half kat depan ni. So maksudnya di sini yang diberi di soalan tu adalah ini. Kan? Plus D H2O over DT adalah 0.46. Jadi untuk Decreasing of water adalah half of the increasing of water. Decreasing of oxygen is half of water. So, 0.46 bahagi 2. 0.23. Okay. Saya tunjuk sikit je lah. Eh. So, maksudnya sekarang ni uh, differential equation adalah equation yang akan relate. Kalau kamu dah tahu dah rate. Something Kita boleh cari rate untuk yang satu lagi ha, You diberi Dalam kes ni dia bagi rate for the Formation of water, dia cari Rate for the decreasing of oxygen ha, Dia relate Dia bagi rate ni, dia cari rate ni Atau dia bagi rate ni, cari rate ni ha, Macam tu, dia ada hubungan Di sini, ya. Eh. dia relate scan Rate for the decreasing of reactant with the increasing Of product, kamu tengok berapa kali ganda okay. Jadi kita menggunakan differential rate equation ataupun kita buat dalam bentuk change. Kita buat dalam bentuk macam ni. Change in concentration boleh juga. Itu pun relationship lah ni semua ni sama-sama dari segi kalau kata soalan minta differential kamu buat dia dalam bentuk D gantikan dengan D. Change ni big change. D ni dia small change. Okay. Alright uh, Kemudian tentang uh, Red law Red law uh, Red law eh Red law pula Red law adalah juga Dikenali dengan Red equation uh, Ni sekarang Red law pula okay, Jadi ada The first uh, The first study kita belajar Red Kemudian differential red equation uh, Ini adalah Red equation pula Beza, ini rate equation pula ataupun rate law. Okay, rate equation adalah suatu equation, saya mesti mula kat sini lah. Eh. Satu equation yang relatekan rate dengan concentration of reactant. Ha, rate equation adalah suatu equation yang relatekan rate dengan concentration of reactant. Dia tak lihat pada produk. Ha. Dia tak relate dengan produk. Dia hanya Relatekan concentration of rate tu uh, Relatekan rate dengan concentration of reactant Dia tak ambil produk tu Dalam dia punya equation tu tak ada produk Dia hanya ada reactant Sebab rate only berkadaran dengan Concentration of reactant Yang saya tunjuk graph kat depan tadi ha, Tapi saya tak mau bincang panjang-panjang tu lah Jadi kamu nampak kalau equation dia Reactant, produk So expression rate equation ini Rate law adalah rate equals to Okay uh, Tadi dia proportional sign tadi ya Tadi ni proportional sign Rate proportional dengan concentration of reactant Kita tak mau ada proportional sign ni Kita akan tukar kepada equal sign Kita kena introduce K Rate constant Okay Ini yang saya tunjuk ini apa beza ni Ini yang ni kalau reactant dia satu Jadi uh, rate equal equals to K kali A ha, Ni ada kuasa something dia panggil order of reaction lah Nanti saya cerita order of reaction ni Yang saya nak cerita sekarang ni rate Proportional dengan Concentrate of A sebab return dia satu dia jadi A Dia ada kuasa something ni apa dia nanti So rate equals to K kali dengan A lah K ni rate constant kalau sekarang reaktan dia ada dua, A dengan B. So rate equals to K kali dengan A kali dengan B. Jadi dia akan ada kuasa-kuasa ni. Okay, kuasa kepada reaktan reaktan itu kalau ada satu reaktan ni kita buat x You buat x boleh you buat m boleh you buat a boleh a kecil boleh Okay, ada yang buat mn ada yang buat xy ha, so kuasa kepada concentration of the reactant is what we call reaction order kalau dia kuasa kepada a so reaction order with respect to a kalau kuasa kepada b kita kata reaction order with respect to B. Ha. X dengan Y ni. X reaction order with respect to A. Y reaction order with respect to B. Kalau nak cari overall order adalah nilai X plus Y. Okay. Jadi ini adalah rate equation, rate law yang relatekan rate dengan concentration of reactant sahaja. Apa ada reactant kat sini? Kalau tiga reactant, ah K kali dengan A, kali dengan B, kali dengan C, kuasa dia punya order masing-masing. Order ni bukannya, order of reaction ni bukannya nilai stoichiometric coefficient. Bukannya A dengan B, sebab so, tu saya bagi beza ni. Ha? Tak, saya bukan pilih A, B. Ha, dia bukan nilai stoichiometric coefficient. S dengan Y, order of reaction ni kita dapat daripada eksperimen. Kita tentukan daripada eksperimen. Oh, ini ya order of reaction is defined as the power to which the concentration of reactant is raised in the rate law kuasa kepada uh, concentration of reactant tu lah order tu determined by the experiment is not the stoichiometric coefficient generally small positive integer 0 1 2 ha, You punya syllabus lah katanya boleh lagi order dia lain negatif boleh tapi ini untuk syllabus kamu small dan positif integer. Kalau kamu dapat dalam bentuk fraction tak betul. Kamu dapat negatif tak betul untuk syllabus kamu. Rate constant K is the proportionality constant. Uh, value depends on temperature, tiny temperature and the presence of catalyst. The larger the K, the faster the reaction proceeds and unit of K depends on the value of X and Y and the um rate uh, rate law lah. Kan kalau kita nak cari nilai K kat sini Dia bergantung kepada expression ni lah Expression rate law Tengok unit rate apa Rate molar per time Time dia apa? Second Ini concentration molar Dia kuasa berapa? Kuasa dua ke kuasa tiga ke Ini molar juga kuasa berapa ha, Jadi tengok unit masing-masing ni Jadi unit K ni jadi berapa lah Nah, kita kena Matematikal tu rearrange tengok unit K apa. Juta unit rate macam mana, berapa. Ini concentration ni kuasa berapa. Kita dapatlah unit K ni eh. So daripada unit K ni kita boleh tahu sebenarnya order of reaction tu. Okay. Nanti kita cerita eh. Okay ini adalah uh, initial rate method adalah untuk mencari order of reaction dan juga rate law lah. Tapi saya tak boleh nak cerita lah sebab uh, dia complicated dia punya calculation ni kena dalam tutorial. Uh, dia buat eksperimen, beberapa eksperimen dia tetapkan satu concentration. So dia buat calculation. Uh, dia ada cancer-cancer tu so dia dapat order with respect tu yang tu. kamu kamu bincang dalam tutorial lah ni eh. Jadi order. Bila dapat order tu maka kita boleh dapatlah dia punya rate law. Ada dapat lah red law. Tak boleh nak go through itu ya. Okay. Jadi kalau kata Kalau kita dah tahu order tu sebenarnya apa benda order ni ya order of action ni uh, Sebagai uh, maybe you process engineer, engineer sebuah, -sebuah kelang, you, you buat production apa-apa kan order tu adalah akan menunjukkan kita uh, gandaan bagi tanda bila order tu kuasa kepada concentration of reactant tu kan. Ya. Yeah. Misalnya kalau saya tunjuk sini kalau kata reactant dia A, reactant dia satu saja. Okey. Kalau order dia kosong jadi dia punya rate law, rate equation tu rate kali dengan K A kuasa kosong lah kan generalnya rate equals to k kali a cos x so kalau o x tu kosong so a cos kosong, kosong satu so rate equals to k lah kamu faham tak ni faham faham sebenarnya benda ni dalam SES ada semua ha? SPM Okay, jadi dia punya rate law, rate equals to K kalau kata zero order order of reaction dia. Kalau X ni nilai dia kosong. Zero order, so rate equals to K saja Sebab A kosong kosong satu. Kalau kata first order, X equals to one. So rate law dia, rate akan jadi K A kosong satu lah. Kalau second order, ni kosong dua, second order. With respect to A ni, second order. So rate law dia, rate equals to K A kosong dua. Okay. Jadi apa pentingnya order? Order tu. Apa penting order tu? Jadi kita nak tengok. Okay. Kalau kita gandakan concentration sesuatu, apa jadi pada kadar? Nah. Kalau kita let's say ni, ha, A saya doublekan kepada dua kali ganda menjadi dua A. So you gandakan concentration, kamu tengok rate tu berubah tak? Untuk zero order, bila you gandakan concentration, rate tu tak berubah. Jadi no point lah you sebagai uh, chemical engineer, production engineer nah, nak produce benda, you ingat oh you nak nak, nak, nak bagi uh, kadar tindak balas tu naik kan. You pergi increasekan concentration. Tapi rupanya dia zero order, reaction tu zero order. Jadi rugilah tak jadi apa-apa, rate tak jadi tak berubah pun. Uh, tak guna. Ya. Yeah? Kalau kata reaction tu first order, you double, rate akan jadi double. Uh, dia naik berapa kat sama gandaan. Kalau you triple, rate triple. Konsentrasi dia triple, rate pun triple. Dia sama gandaan dia tu. You increase uh, dua kali ganda, rate jadi dua kali ganda. Kalau kata, uh, kalau dia second order, kalau you double, dia akan jadi empat kali ganda. Dia jadi quadrupole. Empat kali ganda. Ha? Sebab dia naik gandaan dia kalau sebab order tu kuasa dua. Kalau kuasa dua, jadi kalau dua, dua kuasa dua jadi empat. Kalau you triple, tiga kuasa dua jadi sembilan. Ha, macam tu. Jadi order yang cerita ni, order ni penting. Ha, kita kena tahu reaction order tu. Kita kena tahu sebab kita tak, nak tengok. Okay, bila kita gandakan, kita change the concentration rate night dia jadi berapa kali ganda ya itu kepentingan dia lah ha, ni ada yang boleh baca lah macam mana Okay. seterusnya adalah uh, integrated rate equation sebab dalam syllabus ni ada write uh, right the integrated rate equation for zero first and second so, saya hanya, nanti saya hanya introduce saja calculation tu dalam tutorial Okay. ulang balik tadi uh, first one tadi dia bercakap tentang rate kita belajar tentang rate Lepas tu differential rate equation, Lepas tu, uh, ada apa? Uh, rate law. Sekarang ni, integrated rate equation. Empat dah. Empat dah. Tadi, mula-mula kita belajar apa yang dah belajar mula-mula cerita tentang rate. Apa itu rate. Yang kedua, uh, differential rate equation. Yang hubungkan rate reactant dengan rate product. Differential rate equation. Yang ada gdd tu yang ketiga adalah rate law atau rate equation ni yang keempat Nak introduce integrated ha, so you kena you kena faham benda-benda apa ni eh ha? integrated rate equation pula apa dah ah ha, dia ada line-line ha? equation dia line-line Okay So integrated rate equation ataupun integrated rate law you integrate kan rate law tu atau rate equation tu kita integrate kan matematika integrate ha, rate law atau rate equation tu kita integrate kan so dia jadi integrated rate equation atau integrated rate law eh jadi ini satu equation yang relate concentration of reactant dan time. Kan? Dalam rate law tadi, kita ada rate dengan concentration. Saya balik kat sini. Rate law, kita ada rate dengan concentration. Ha, rate dengan concentration. Kalau integrated, ini integrated. Ini untuk zero order lah. Kalau integrated, dia ada concentration dengan time. Tak ada rate. Formula ni kita akan study zero first dengan second kita akan buat integrated rate equation untuk untuk zero order first order dengan second order And integrated rate law is an equation that describe the concentration of reactant as a function of time. Dia, dia relate concentration dengan time. So dari situ boleh kita tentukan uh, rate constant, nilai k, half life dan concentration of reactant uh, pada masa time t. Contoh. Okay, ini, ini, ini saya tegang apa benda itu equation dan half life tu apa dia? Okay, half life pula is the length of time required for the concentration of reactant to decrease to half of its initial value. Half life masa setengah hayat. Okay ke? Uh, t half adalah time lah eh time when the concentration become half ah uh, nak mudah contohnya sini satu mol asal nanti first T half maksudnya contohnya 6 jam adalah apabila concentrationnya jadi 0.5. Ah asal 1 molar dia jadi 0.5 molar 6 jam tu first half. Masa yang di, yang diambil untuk concentration tu jadi half, masa tu kita panggil half life. Ya. Okay. Daripada 0.5 jadi 0.25. So dia jadi half lagi. This is second T half. Up to 12 jam pula. Ha. Itu maksudnya. Jadi kalau kata first order lah ni. Ha, masa half life dia tu semua tetap je. Tapi yang penting definasi di sini. Uh, concentration tu jadi half. Masa yang diambil tu adalah kita panggil half life. Concentration tu. Uh, uh, time tu necessarily the same lah. Dia bergantung pada order tu. nah Tapi yang penting di sini. Concentration tu jadi half. Uh, masa tu. Kalau dia first order, T half dia jadi sama. Nanti kita tengok. Okay. So di sini. Saya sebenarnya nak introduce equation ni je. Kalau zero order. Sekarang ni bila kita study integrated rate equation, kita kita tetapkan reactant dia satu saja. Contohnya A sebab general A. Reaktan dia satu saja tak ada B kat sini eh. Bukan A plus B. A saja reaktan dia. Jadi dia punya rate law kan rate equals to K A kosong sebab zero order. Kita cakap tentang zero order. K A kosong. Jadi ini rate law. Kita integratekan dia negative D concentration of A over DT itu integrate. Dia akan jadi K. Nah, Saya tak boleh tunjuk macam mana integrate dia. Uh, I mean, I mean sorry. Uh, rate ni, sorry, sorry, sorry. Uh, rate ni kan uh, change in concentration over change of time kan? Expression rate. Ha, jadi kita boleh tulis negative D concentration of A over DT equals to K. Rate ni ganti macam expression macam ni. Negative D concentration of A over DT change in concentration of A over change of time. Uh, kemudian uh, rate law ni kita integrate dia jadi ni. Okay, cara nak integrate tu DT ni bawa pergi sebelah matematik ni. Saya pun tak, tak, ingat dah macam mana. DT ni bawa pergi sini. Lepas tu sign ada integrate tu. So you integrate tu you dapat ni. Integrate pada T uh, pada masa T dan kosong. Dia akan jadi ini. Kamu jangan saya pun tak tahu macam mana nak dirah ni eh. Cuma kita hafailah. lah. Kita tak ingat dah macam mana nak dirah ni matematik. Kita uh, untuk zero order integrated rate equation dia adalah A0 minus AT equals to KT. A0 adalah concentration pada masa uh, time equals to zero. Initial, initial concentration. AT adalah concentration pada masa T. Equals to K, K rate constant, T adalah time taken. Ha, jadi maksudnya uh, katakan kamu nak cari concentration of A pada masa T 5 minit. Ha, initialnya berapa? T 5 minit, K harus diberilah. Ha, kita masuk dalam formula ni, kita dapatlah. Berapakah A pada masa T 5 minit tu? Okay. Okay, jadi kan um, jadi yang sebenarnya nak cerita ni integrated rate equation. Ha, integrated rate equation ni Okay, tadi kalau kata dia tanya tentang graph. Okay, saya cerita sikit graph ni eh, graph. Jadi daripada dua-dua equation ni, rate law dengan integrated rate equation ni, dia ada graph graph dia yang menunjukkan dia adalah zero order eh. Bila you plotkan rate versus Concentration, sebab rate Law dia, rate equals to K A kosong-kosong, jadi Dia independent on A You change in A, rate tak berubah Macam tadi saya mention tadi Jadi, you increase A, rate duk macam tu juga ha, So, ini adalah When you plot rate versus Concentration untuk Zero order, you akan dapat macam ni Dia flat macam ni Untuk integrated rate equation, bila kita plotkan A versus T, kita akan dapat macam ni. Sebab dia berdasarkan equation, integrated rate equation tu kita kita ubah suai. So kita pindah, pindahkan ni, pindahkan A0, a not ataupun AT ni dah kita pindah sini. So a not minus KT kan. Ha, ni nampak. AT pindah mai sini untuk jadi positif. So a not minus KT equals to AT. So AT tu sebagai Y. T sebagai X. Jadi uh, intercept pada Y axis tu adalah C. a not. Dia punya kecerunan tu adalah M. Gradient slope tu adalah M. M tu adalah uh, K nilai uh, rate constant. Jadi kalau kamu plotkan graf A versus T, you cari kecerunan graf ini, kamu akan dapat nilai K. Uh, nah. Sebenarnya benda-benda yang complicated komplikasi yang patutnya diterangkan dalam tutorial lah eh. Macam mana nak buktikan tu. Dan um, saya boleh just mention sikit-sikit dia lah ya. Nah? Okay, daripada integrated rate equation tu, kita boleh derivekan dia, dapatkan uh, equation untuk half-life. Untuk zero order ni. T half equals to A naught over 2K. Itu adalah equation half-life untuk zero order. Dia derive daripada integrated equation. Dengan kita menggantikan lah, kalau gantikan T ni dengan T half, AT kepada A not over 2 Gantikan jadi Buat equation ni dapat T half equals to A not over 2K ha, Kena ingat ni Equation untuk half life for zero order Okay ni kalau second order uh, First order pula Okay kita integrate kan uh, Rate law rate equals to KA A Equals to 1 ha, sebab first order So ini dia punya expression rate law Dek ni gantikan dengan negatif dA over dt. Lepas tu kita integratekan equation ni. Kita dapat equation ni. Buat tak keluar. Ah ha, ni. Ini adalah integrated rate equation untuk uh, first order. Ha, log A0 minus log A t equals to KT. Jadi kita plotkan log A versus T. Kita akan dapat graf macam ni. Log A T. Kan, ya. Ini jadi Y pun sama. Dia negative slope. Gradient tu tunjukkan K. Jadi, kena plot ln A versus T. Dapat garis lurus. Carikan plot, carikan slope dia, dapatkan nilai K. Untuk cari rate constant. Okay. Soalan dia mungkin dalam bentuk graf ataupun menggunakan formula cari. Buat kaki. Saya tunjukkan contoh-contoh dia. Uh, untuk mencari uh, half-life untuk uh, first order pun sama. Kita substitutkan T dengan T half, A T dengan A naught no over 2 dalam integrated equation untuk first order, kita akan dapat macam ni. Ini adalah half-life untuk first order. T half equal to ln 2 over K. Saya kan nanti. Tengok. Jadi, uh, soalan dia mungkin adalah untuk graph. Dia suruh buat graph. Dia bagi data. Concentration versus time. You kena decide lah. Kalau yang ini dia dah cakap dah order, dia first order. Jadi tentu you kena plot untuk graf garis lurus. Lon A0 tadi. Uh, lon A, T. Sorry. ah uh, you kena plot lon A versus T. Jadi dia kata first order. Untuk dapat garis lurus. Ni. Kita plotkan. Okay. Kalau kata second order. Uh, ni kuasa dua. Ini dia punya rate law dia. Kita integrate kan ni kita dapat equation ni. Dia jadi 1 over 80. Perasan tadi yang uh, zero dengan first order yang belah kiri ni adalah not. Sekarang ni T ya. Dia 1 over 80. Kalau yang uh, zero order tadi uh, A not minus 80 equals to KT. First order ln A not Nah, ha, ln A0 minus ln AT equals to KT. Ha, sekarang ini 1 over AT tolak 1 over A0 equals to KT. Ha, jadi graf dia positif. Ini jadikan Y. ni Y. Ini dah terjadi besar pula. Eh. Ini y. Y equals to MX plus C. Ha. Oh dia tak keluar sini ke? Yang sini intercept sini adalah 1 over A0 eh. Okay. So, sama juga kalau kita substitute kan, ini dia dia punya equation nak cari half life. T half untuk uh, second order adalah T half equals to 1 over A naught K. Jadi kita kena summary kan dia, ha ini. Rate law untuk zero first and second, ini dia. Unit dia apa? Unit of K Rate law dia macam mana? Rate equals to K, rate equals to K A kuasa 1, rate equals to K A kuasa 2. Dia punya integrated dia apa? A naught minus A T equals to K T Untuk zero order. Untuk first order Lone A naught minus lone A T equals to K T Untuk second order just now 1 over A T minus 1 over A naught equals to K T ha. Dia punya half life equation Dia macam mana? T half equals to A naught Over 2 K. You kena ingat lah ya kalau you tak boleh ingat equation ni, you kena dirah daripada sini. Jadi untuk dapatkan linear plot, you nak plot apa? Ha, yang saya tunjuk dari depan tadi. Ha, untuk zero order, kita plot A, T versus T. Kalau uh, second order, uh, first order, ln A, T versus T. Untuk second order, 1 over A, T versus T. Kita dapat linear plot. Aha. Uh, Okey, saya tadi saya kata nak masukkan Oh lah, masuk tu tak ada ya. Collision theory juga eh. Uh, collision theory, sikit-sikit boleh ya. Eh? Uh, um, is the theory to explain uh, rate of chemical reaction, macam mana rate to increase. Uh, rate to increase, dia kita kira kena lihat collision theory uh, Jadi Dalam Collision theory, it says that It states that eh, uh, Molecule must collide For the reaction to occur Partikel-partikel uh, ni, uh, dia mestilah Kena berlanggar untuk menghasilkan tindak malas uh, Molecule must collide Untuk to form uh, reaction To react Dan dia kena ada cukup tenaga Bila dia collide tu dia kena Dia bukannya slow motion Dan boleh jadi tindak balas Tidak. Mungkin dia kena ada certain amount of energy ha, Baru dia boleh menghasilkan tindak balas ha? Dia kena ada uh, tenaga minimum tu uh, Dia kena cukup tenaga So uh, Tenaga minimum tu adalah Activation energy Activation energy Tenaga minimum yang diperlukan untuk menghasilkan tindak balas We call it activation energy Dan molekul juga mesti collect, uh, Collide uh, In the right orientation So that reaction can occur dia tak boleh uh, Dia kena berlanggar tu berlanggar betul-betul Untuk menghasilkan tindak balas lah Mungkin kan dari belakang mungkin tak, tak boleh ha, Dia kena uh, Keadaan dia tu mesti Kena betul-betul ha, Baru menghasilkan tindak balas So dua itu Yang dua akhir ni itu akan menghasilkan kita panggil effective collision. Pelanggaran berkesan. Bukan pelanggaran yang tidak menghasilkan tindak balas. Ha? Pelanggaran berkesan adalah pelanggaran yang akan menghasilkan tindak balas. pelanggaran yang menghasilkan tindak balas adalah apabila pelanggaran tu mempunyai cukup tenaga mempunyai tenaga yang minimum yang dia nak untuk menghasilkan tindak balas. Ha? Cukup tenaga iaitu tenaga EA, dia mungkin ada cukup tenaga, tenaga yang minimum dia kena ada, itu tenaga EA tu. Dan dia mesti berlanggar dengan correct lah. Dengan betul, berlanggar dengan betul. Correct orientation. Jadi dua itu akan menghasilkan effective collision. Eh? Collision with the correct amount of energy and the correct orientation. Okay, macam mana kita nak tunjukkan activation energy definition dia di sini ada explain collision theory tadi dia explain define activation energy ini definition activation energy ea kena kita buat simbol is the minimum kinetic energy that reacting uh, reacting species must possess through effective collision in order for a chemical reaction to occur okey uh, kalau ditunjukkan dalam um, apa ni, ni kita panggil ha, reaction profile diagram. Ni kita panggil reaction profile diagram. Eh? Ni reaction profile diagram. Ini untuk exothermic reaction, ini untuk endothermic reaction. Uh, exothermic, uh, product, energy of product tu dia less than the reactant. Heat is released kan? Exothermic heat is released, maksudnya energy of the product, potential energy of the product is less compared with the reactant. Dia, Uh, turun tangga. Ha, turun tangga ke? Kalau you all ingat macam mana? Endotermic dia, dia turun tangga. Kalau endotermik dia naik tangga macam tu. Dia naik kat, maksudnya reactant, potential energy dia less compared with the product sebab dia absorb. Potential energy of product is higher. Sebab dia absorb energy. Yang ni heat, uh, uh, energy is released. So potential Energy for the product is less. So, activation energy adalah this amount of energy ni. For reactant to convert into product, ini amount of energy yang dia harus ada. Minimum kinetic energy yang harus ada. To convert from reactant into product. So, ini kita panggil EA forward. Untuk Reaction goes forward, reactant convert into product. It must have this amount of energy. Nak panjat bukit ni kan, kena ada cukup tenaga ni. Kalau tak ada cukup tenaga, tenaga kinetic tu less than EA, maksudnya tak akan convert reactant into product. Okay. Kalau nak convert product into reactant, dia kena ada this amount of energy. Ha, P kepada reactant ni, kena ada this much of energy. Okay. Kalau untuk endothermic, ha ini. This is the EA forward. Jadi EA forward tu adalah uh, amount of energy kita kira daripada reactant to the highest potential energy. Reactant to highest potential energy untuk EA forward. Kalau nak EA reverse daripada product to the highest potential energy. Product to the highest potential energy the difference in potential energy reactant dengan produk ni adalah delta h ni nak cari delta h the enthalpy change for the reaction so ini negatif value dia sebab exothermic kan uh, reactant tolak dengan difference tu maksudnya reactant tolak dengan produk dapat negatif Sorry, produk tolak reaktan. ya, eh. Produk tolak reaktan dapat negatif. Produk tolak reaktan, difference dia tu produk tolak reaktan dapat positif. Untuk yang endotermik. Okay. Uh, jadi. Jadi mungkin soalan dia tu nanti. Um, contohnya macam ni. Dia kata for the reaction A plus B equals to C plus D The enthalpy change ah ha, Itu maksudnya delta H Enthalpy change Delta H Delta H for the forward reaction is positive Maksudnya endo Delta H dia positif. The activation energy for the forward is 84. Forward. Reactant to product 84. EA positive value eh. What is the attribution energy for the reverse reaction? So kita nak yang reverse. Jadi kamu kena draw gambar ni. So that kita boleh kira lah. Kita nampak. Sini that difference delta H 21. Forward 84. So 84 tolak 21 dapat EA reverse. EA forward tolak dengan delta H dapat the EA reverse. Ha, tinggi ni campur dengan tinggi ni sama tinggi ni. Boleh ke? Ha, jadi kamu faham a sikit. Ah okey gitu. Baik, okey kan? Baik tak tutup tu? Okay, jadi saya berhenti sampai situ dah. Uh, 1.3 ni minggu depan saya masuk. Factor affecting reaction rate. Nah, Ada apa-apa nak tanya? Saya berhenti sampai uh, energy profile diagram ni. Nah, Jadi transition state teori ni dia menjelaskan uh, energy profile diagram tu energy profile diagram kan yang ini jadi dia cerita dia buat happen transition state theory is the theory that describe what happen to the reactant prior to the change into product the reactant convert into product tu dalam energy profile diagram dia tunjuk dan kita ada uh, transition state iaitu the intermediate stage Between reactant dengan produk. Whereby. Spesies tu dia adanya. Pembentukan dan antara ikatan. Macam-macam ni kan. Dalam energy profile diagram. Reactant. Produk. Dekat tengah-tengah ni. antara sini adalah. Adanya transition state. Pembentukan activated complex. Berlakunya antara ikatan. antara dan pembentukan ikatan yang baru. Produk yang kita dapat masa dekat transition state. Transition state ni adalah state di antara reaktan dengan produk. Dekat highest potential energy ni adalah activated complex. Di situ ditunjukkan pembentukan pembentukan ikatan baru dan pemutusan ikatan yang sedia ada nak menghasilkan produk. Belum terbentuk produk lagi. Jadi kita panggil kat sini transition state ya. Yeah. Species species dia dia akan ada species kita panggil activated complex. Species yang uh, in between tu, transitional species, species antara reactant dengan produk adalah activated complex. The at the intermediate stage. Faham tak? Eh? Ini kita panggil transition state Adanya transi Transitional species Called activated complex So ada nampak ni NO ni NOCL CL dia nak putus CL baru nak bentuk Dia ada dua molekul NOCL NOCL satu NOCl1, NOCl2 ni N dengan Cl ni akan putus N dengan Cl ni akan putus Cl, Cl akan bergabung menjadi produk Cl2 dan NO Dua molekul NO dan satu molekul Cl2 produk dia nah, Jadi dekat ini kita panggil transition state adanya transitional species called activated complex. Activated complex tu adalah uh, bukan lagi produk akhir lah. Eh. Dia adalah transitional species saja. Species in between reactant dengan produk. Adanya pembentukan uh, Pembentukan ikatan baru nak terbentuk dan pembentusan ikatan yang sedia ada jadi spesies activated complex ni dia very unstable, short life at the highest potential energy eh. Yeah. So adanya berlaku pembentukan ikatan dan pembentukan ikatan. Ha, macam itulah maksudnya you boleh baca dah ya. Yeah. Okey. Um, saya stop situ nanti kita sambung kembali eh seterusnya uh, 1.3 jadi saya tak uh, banyak yang saya tak terang okey waktu tutorial kamu uh, boleh bincang dengan pensyarah tutorial